Assalamualaikum, apa khabar? Hezri Samsuri. Ini dia destinasi sebenar saya. Jauh berjalan lebih daripada 2 hari dan saya akhirnya sampai di negara Morocco. Inilah sebuah negara yang sangat unik. They shot the Star Wars here, Interstellar here. Nampak sedikit keadaan muka bumi di sini. Dan seperti yang anda tengok, saya letak dalam Twitter saya, which one do you want me to test drive? Yes, kebanyakannya menjawab Porsche 911 Dakar. Dan itulah sebabnya saya datang ke sini. Porsche bukan main-main bila dia nak buat 911 Dakar. Dan lokasi untuk media drive kali ini memang sungguh eksotik. Tempat di mana paling sesuai untuk memandu uji Porsche 911 Dakar. Kerana this is not your usual 911. This is definitely a very special vehicle. Dan kami dapat berjumpa dengan orang-orang, tim-tim yang membuat kenderaan ini. We can ask a lot of questions about this car. This is where we will learn more about the 911 Dakar. Dan saya pasti di Malaysia sudah ada yang akan terus pergi tebah selepas lihat video ini. Apa-apa pun, kena makan dulu, brother. And because this is Morocco, saya kisah sangat rasa makan. Halal food is abundant. Padang pasir. Tapi sejuk. Aku cakap kau menggigil dekat ni. It's very chilly here. Don't know why. So kita orang dah lepas briefing. We have safety briefing. Then they introduce the car bit and all. And kita dah kena bergerak. Kita akan berjalan lebih kurang dalam 400 km. Dia kata kat sini kalau kawasan pekan memang speed track banyak. Banyak radar kat sini. So you cannot go more than 60 km/h. But off-road section, berapa kau berani, kau beranilah. So hari ni saya tak akan review kereta ni. Today I will learn more about the car. So nanti malam saya akan ceritakan lah. But now I have to prepare sebab saya dah nak start bawa kereta ni padang pasir. So dah jumpa dah kereta kita orang. Our car is actually the car which was on display just now. That is our car. Okay, saya dah duduk dah dalam kereta ni.
Seriously, straight out from the plane and terus masuk dalam kereta dan drive. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Daripada airport, you're supposed to head somewhere. Sini speed limit 80 ataupun 60. Bila dekat dengan kampung-kampung tu 60, and they have a lot of radar here, so memang kena slow down. First impression of this car, memang terasa kereta ni tinggi sedikit. It feels special. Still has the power of the 911, tetapi memang ada rasa lain lah. Dia punya lain tu susah nak cakap lah, but well, the interior is definitely 911. Cara dia gerak tu, this is something that you cannot relate to anything else. This is special. Touch dia je. Nampak sorok kereta dekat belakang. Dia ada angkut kat sini. Dekat sini memang betul speed track memang banyak. Radar gun dekat sini ada. Dia ada macam AES tu pun ada. Dan ada roadblock-roadblock. Dan roadblock dekat sini memang berbeza sedikit. Kita kena berhenti sebelum pergi kat polis tu. Bila dia dah panggil kita, baru kita boleh bergerak ke tempat dia, berhenti. Dan bila dia kata boleh pergi, baru kita pergi. So, tu satu benda yang anda kena ingat. Whenever you are in foreign place, kena belajar custom diorang, budaya diorang, terutama dengan abang-abang polis. Kadang-kadang tak tentu pasal kau masuk lokal. So, kita akan terus ke perjalanan lagi. 9-11 bro. So, dia memang keras sedikit lah, but it's not uncomfortable. Acceptable. Pasti kalau kau boleh tengok lah, dia punya rear wheel arch belakang tu lebar gila. So, kita orang dah habis dengan tarmac. So, now we move on to the off-road section. Inilah tempat di mana saya tak rasa korang akan bawa 911 dekat tempat macam ni. Tapi 911 yang ini special. So, tengoklah tempat ni. Nak bawa 911 ni. Para pasir ni bang. So, yang itu ialah hero color dia satu lagi tu. Yang merah ni, yang mati ni. Yang itu warna hero ni hijau dia tu, dengan roof rack optional. So we are in the middle of the desert. Okay, break kejap, minum air. So now time aku pula. Kita dekat off-road. So they want us to use only these two modes, rally and off-road. And dia suruh kita switch off traction control. So drive mode, kita pergi ke, tadi dia dah pilih kan, rally. And then bila rally, suspension straight naik atas. Kalau merah ni mana dia maksimum paling tinggi. And then we have switch off the traction control, the PASM. So we're ready to go. Woo.
Ini satu benda yang aku rasa memang aku tak pernah fikir aku boleh buat. Driving a 911 dekat jalan macam ni. Dulu aku pernah buat Ranger Raptor diesel launch dekat Darwin. Ini lagi best because the car has more power. And even with the traction control off pun, tak rasa pun wheel spin dia apa semua tu. Sebab, well, all wheel drive, kau feel solid kan. And kau tak percaya yang kau tegang. Wey, ini 911 bang. And these roads are quite tough. Inilah. Tapi pasir debu. So sebab tu diorang onkan rear fog light so that we can at least see the car there. So angin pun tiup debu tu ke tepi, so boleh nampak. Tapi who knew man, you can drive a 911 roads like this. This is like rallying. Woo. Speechless lah orang cakap. Tak boleh nak cakap apa ke lah. Tadi kita jalan yang memang banyak batu keras. Then sekarang ni kita dah sampai dekat sand dunes, padang pasir dia pula. So now kita nak tukar driver. Kismen pula bawa. But we need to lower the tyre pressure sebab nak traction atas pasir. Tapi gila kau kereta ni, mental lah. Kalau kau rasa Ranger Raptor tu power sangat lah, offroad apa semua tu lah. You can't beat this man. This is even better. I'm laughing because it's a 911 and kau bawa orang ke tempat macam ni. Seriously, tak ada mercy. Aku tak kesian pun kita tu. Aku, there is so much grip. Walaupun traction control tu off, tapi memang rasa betul grip dia tu ada lah. I think the tyres lah. We need to ask Pirelli apa yang dia buat dengan tyre dia ni. But now we need to lower down the tyre pressure. Nampak dia orang pun dah start buat dah tu. So aku kena buat jugalah. So sekarang dia ajar kita untuk turunkan tyre pressure guna ERB punya deflator. Menarik tak? So setiap tyre kita turunkan kepada 1.3 bar. Aku rasa kelakar sekarang. Sebab apa tau? Kalau kita orang pergi ke press launch untuk SUV pun, dia orang tak akan buat macam ni tau. Tak ada jalan ganas macam ni. We were doing more than 60 km per hour atas jalan batu-batu kerimil besar tu lah. Batu-batu tu keras dan besar. And then apa dia orang cakap kat kau? Kereta ni walaupun ya kita jalan off-road apa semua ni kan, suspension, sport suspension apa semua, it is way more comfortable daripada aku bawa Land Rover Defender atas jalan batu-batu tu. Dan bila dekat pasir, traction control off pun, kereta tu mudah sangat untuk kita ni. Dia macam macam traction tu banyak. Whether it's the tyre or all-wheel drive system dia, aku tak tahu. Tapi traction control off. And I was on jalan batu-batu tadi, kita guna rally mode. So rally mode memang boleh rasa lah RPM tinggi je kat gear 2, ready to attack. Dekat pasir ni, dia suruh tukar pada off-road. So off-road lembut sedikit. Supaya memudahkan kita lagi. Dan alhamdulillah dapat datang. Rasa benda macam ni, Allah, dah terbalik aku pasir ni. Kita dah sampai dekat campsite dekat sini ni. So lepas ni kita ada dune drive, driving dekat sand dunes. So yang ini ni saya tengah tunggu kamera guy dia orang pasang rigkan kamera dalam kereta saya supaya sambil saya melenjan dekat pasir boleh berborak dengan korang. Amazing experience. Aku tak pernah terfikir aku boleh bawa macam ni. Ini lain daripada off-road kita lah. Off-road kita tak boleh nak pergi laju, lumpur, pokok apa semua. This one, we were doing like close to 70 km per hour.
Okay, aku nak masuk dah dune ni. So dia orang dah install kamera apa semua ni. So walaupun pasi, tapi dia ada compact sand, pasir yang dah keras tu. So memang bumpy pun. Yang peliknya dengan kereta ni, ni memang korang takkan percaya, but this is the best off-road machine aku pernah bawa. Ya, memang dia tak cukup tinggi, tapi there's so much power, close to 500 HP. Aku boleh tarik je dia keluar daripada apa situasi pun. Dan traction yang datang dengan tayar ni, subhanallah, aku cakap kau, there's so much grip. Aku memang kena buang kereta ni, aku kena paksa dia untuk bagi dia slide ekor keluar. Kalau tidak, dia ikut aja kau. I wish they can go faster. Oh man, yes. See, tak ada drama pun. The power takes you out of the sand. Dia tarik kau keluar daripada pasir. Dan traction ni, kereta kau, one pedal drive. Dia kata jangan tarik brake pun. Aku tak tarik brake pun. Aku pernah bawa dekat padang pasir, dekat Dubai, Abu Dhabi. Tapi dengan 4x4, ni senang. Bukan cakap besar lah, tapi wow. Aku tak rasa owner akan buat benda macam ni. This car in Malaysia, easily more than 2 million ringgit selepas tax apa semua. But the fact that you know the car can do this, cukup untuk owner buat dia happy. Dekat Malaysia, kita tak ada padang pasir. So, aku rasa ada satu tempat yang aku rasa kau boleh bawa lebih kurang macam ni. Taklah teruk sangat. Pergi dekat Mersing, dekat pantai dia. Oh yes! Nampak? Aku pernah bawa Ranger Raptor dekat Darwin. So kat sana pun dia ada sand dune sikit lah. Ini yang Ranger Raptor yang biturbo diesel. Boleh terasa Ranger Raptor tu tak cukup power. But here, this 911 Dakar has so much power that it makes driving this on sand dune so easy. See, serious, aku tak percaya. Aku tak pernah termimpi nak bawa 911 dekat jalan macam ni. But, well, here I am. Dia kata jangan takut untuk tekan rev. Aku pun memang tak takut tekan rev ni. But, kereta ni all-wheel drive, so tak adalah sangat nak guna throttle steer, because the steering mengikut saja apa yang aku cakap. Ya, nampak. Oh, baru aku boleh menari. Okey, rumput-rumput ni jangan langgar sebab akar dia tu keras sebenarnya. So dia kata elakkan. So kita elakkanlah. Subhanallah, kereta ni senangnya nak bawa dan dia mengikut aja. Cuma itulah, untuk smooth, geng-geng yang main track, dia pandailah untuk modulate throttle. Aku masih lagi tak apa-apa semua dah, kerana tertekan banyak apa semua. Sebab memang kau kena smooth. Alright, somebody stuck here. Let's take it easy and find a way around. Ada orang yang dah stuck. Ada kereta tu sangkut, so kita orang kena ke tepi. Dan bila aku ke tepi, aku dah terbenam. I am officially stuck. Yeah, but that was not our fault now, so don't worry. Just put the car to neutral and wait a second. The guys
pull you out of the dash with the first one you get stuck. Dengar tu, bukan salah aku. Minah tu sangkut dekat situ, so that is the right route. So I'm stuck here. I saw you just now making the turn, but it was a bit too late for me. You sure you want me to come out? I can come out and help you guys. You sure? So they are using the sandboard. Ada pakai sini pakai sandboard. So basically santak board tu bawah tayar tu, aku reverse ke belakang lah. Should be okay with rear wheel drive, no? Sebab pasir sini dalam lah ni. So kereta aku, axle aku dah atas, dah resting atas pasir, so cannot move. Just not much gas, because I want you to first on the sandboard. All right. And afterwards when you're on the sandboard, then gas, okay? Okay. You tell me once it's on the sandboard. Oh, tak nak marah aku lah, aku start kan. Naik 911, mai. Alright, so. Trick is, you need speed. Kita kena ada speed nak naik atas ni, momentum. So, memang kena hentam tu lah ni. Cuma tak boleh tarik sampai limiter. Sebab bila sampai limiter, dia dah start tukar gear. Bila dia dah tukar gear tu, kau dah hilang momentum kat situ. So, have to be careful. Jangan tarik lebih. Kalau macam ni, just before 7. Kena maintain kat situ lah. Very interesting. Haha. Dan kat dalam ni sebenarnya ada beberapa benda yang dia buat lah. Contohnya aku suka ni lah. Okay. Ni center marker ni. So kau tahu steering tu kat mana. Tak ada nak tengok bawah ni, tengok atas ni kau dah tahu dah. Steering kau mengalir ke mana apa semua. So itu sebabnya kita ada marker kat tengah ni. Bukan pasal titik cantik saja. Okay. Alright, dia dah pergi. Oh, mana ni lah. Okay, jom kita kejar dia lah. On my right, and try to not brake. Just let it roll. Never brake, never brake. Actually, tadi patut swing. Lepas corner tu, aku tak boleh kena swing. Tapi, kita tak tahu corner tu macam mana. Wow, that sounds rough. I bottom up the suspension, I'm guessing. Aku ingat lagi dulu, aku pergi Porsche, winter driving. Walter Roll bawa kereta. Aku duduk sebelah dia. Dia bawa dia punya Carrera 4S. Allahuakbar, orang tua tu bawa kereta. Aku tak tahu nak cakap macam mana lah. Dia boleh turn kereta tu sebelum corner. Dan bila corner tu sampai ngam-ngam, kereta tu straight masuk. Aku tak tahulah ilmu apa dia pakai. Dan dia selamba je. Steering control dia selamba je, lembut je. Dia memang menari dengan kereta tu. Tapi dia kata kat aku lah, you need speed. Slow, susah dia kata. You need speed. Dah kena slow down lah. Sini ada batu-batu dah. Sini dah tak ada pasir sangat dah. Bila kita jalan macam ni, kadang-kadang kita jadi duta tau. Nak tunjukkan yang orang Malaysia pun boleh bawa benda macam ni, boleh buat benda macam ni. Sebab tu kadang-kadang kita pun macam risau agak, takut malu Malaysia tau. Kita jangan nakal. Bukan nak tunjuk terror, tapi kita nak tunjuk yang orang Malaysia pun, kita pun ada skill juga. So far, alhamdulillah lah. Selalu kita orang kena puji lah. Maybe sebab dia orang punya expectation tak tinggi untuk orang Asia kot. Sekali dia tengok, boleh cocok rapat je. But, amazing car this is. Siapa sangka 911 boleh buat macam ni? Kan? Alhamdulillah dah sampai. Kalau boleh nak pergi satu round lagi. Thank you.
Malaysia 911 Dakar. Now, kalau kita cerita tentang perlumbaan, well, the Porsche itself has more than 30,000 wins dalam sejarah mereka. Lebih daripada 30,000 perlumbaan yang diorang menang. Dan dalam rally, diorang yang bukan orang baru. Okay? Sejak daripada tahun 1965 lagi, dia dah mula masuk. Itu lebih kurang 4 bulan selepas 911 dijual ke orang ramai, diorang dah start masuk rally. So, yang apa ada kita sekarang ini ialah 911 Dakar ni. Sebenarnya projek ini bermula lebih kurang 8 tahun dahulu. R&D dia dah start buat apa semua, cuma pada masa itu diorang tak nak teruskan kerana mereka rasa tidak ada pasaran. Tetapi dunia dah berubah, aku pun dah kurus. Pasaran untuk kenderaan macam ini memang ada. Dan untuk Porsche, this is a limited run variant, cuma ada 2,500 unit yang akan dibuat. So untuk 911 Dakar, platform asas dia sebenarnya berdasarkan 911 GTS. Now, apa yang dia gunakan ialah mechanically dia lebih kurang sama, enjin 3 liter twin turbo flat 6. Ya, menghasilkan 480 PS dan 570 Newton meter of torque. Now, bila kita bercerita tentang kenderaan macam ni, performance, power, prestasi dia bukan untuk kelajuan. Top speed kereta ni terpaksa direndahkan, dibataskan pada 240 km sejam. Bukan kerana enjin tu tak boleh, tetapi kerana tayar yang digunakan. Tayar all terrain daripada Pirelli ini terpaksa dibataskan kepada 240 km sejam. Dan seperti yang anda lihat tadi, saya duduk bawa kereta ni dekat padang pasir macam ni. Whatever power that it can dish out is used to pull it out from all the tempat-tempat susah tadi tu, which makes this one of the easiest off-road machine yang pernah saya pandu pun. Now, transmisi dia 8 kelajuan PDK Porsche double plung twin clutch gearbox dah, all-wheel drive. Now, 0 to 100 dia 3.4 saat, kurang daripada 1 saat lebih belahan daripada 911 GTS. Dan itu jelah dia. Now, modifikasi yang dilakukan memang ada. Ini memang asasnya bukan SUV. Tetapi, kau kena ingat, wheelbase dia is shorter than SUVs. That is why brake angle dia lebih terer daripada Cayenne ataupun sama macam Cayenne dengan Macan. Brake angle tu maknanya bila dia nak naik puncak dia tu, tak lekat dekat bawah tu. Walaupun kau rasa dia tak cukup tinggi. Now, ram angle, attack angle depan ni pun dia dah modify supaya lebih senang untuk naik bukit apa semua berbanding dengan benda-benda lain. Dia tak semudah macam apa yang kau ingat. Kau ingat dia race kan saja you get better attack angle. Actually no. What Porsche did was actually kat tengah-tengah ni dulu kita ada satu radiator. Dia buang yang kat tengah ni supaya boleh buat tajam ni kat bawah ni, boleh naik ke tinggi lagi. Dan dia ambil dua radiator daripada 911 turbo, letak dekat kiri dengan kanan. Dan kemudian untuk make sure, yelah, benda ni bila dah pasang tayar macam ni apa semua ni, you will get additional weight, jadi dia berat. So untuk ringankan dia, carbon fiber. Sama juga dengan spoiler belakang. Spoiler belakang dah tak boleh adjust, dia memang permanent dekat situ. Also carbon fiber. So they are, ya, dia masih lagi berat sedikit daripada Carrera GTS ke semua tu, tetapi dia tidak seberat seperti apa yang anda sangka. Dan to be fair, on conditions like this, you don't really need something yang ringan sangat pun. This is just nice. Nah, untuk sistem brake, dia menggunakan 911 GTS. Dia tak boleh masuk brake yang besar sangat sebab tayar dia ni tak cukup besar. Nah, untuk memastikan dia lasak, so kita ada overcladding kat sini, over fender ni kat sini ni. Okey? Supaya dia lebih lasak kena batu apa semua. Dan kita dah belasah dah tadi kereta tu, batu sebesar-besar gajah. Selamba je dia. Weird memang ni, memang weird. Nah, tayar depan dia ni sebenarnya menggunakan size rim 19 inci dan belakang 20 inci. Macam saya cakap awal tadi jugalah, Pirelli memang cipta khusus tayar all terrain ini untuk Porsche 911 Dakar. Dan toe eyelet ni pun memang dia buat khusus untuk model ini supaya anda betul-betul boleh gunakan dia. Dan track, ya, lebar axle tu
pun telah berubah, 28mm lebih lebar di depan dan 15mm lebih lebar dekat belakang tu. Memang sekali imbas saja anda boleh nampak kereta ni lain, dan kalau kau tanya ke aku lah kan, you shouldn't get it in any other colours except for this livery. Sebab inilah colour original dia ni, Rothman ni. Tapi tak boleh nak gunakan kereta Rothman sebab rokok kan. Lagipun Rothman dia jual lagi ke kat Malaysia. So dia gunakan Rough Roads ni lah. So to me, I grew up watching cars like this dalam rally Monte Carlo apa semua tu kan. So memang teruja lah. Memang rasa macam it's a special car. Walaupun saya rasa owner tak akan belasah tak jalan-jalan macam ni, tetapi the fact that you know this car is able to do it, I think that should be good enough. So itu dia aktiviti aku untuk hari ini. So besok kita akan drive lagi. Malam ni ada dinner apa semua tu. Dan aku akan tidur dekat tengah padang pasir ni, dekat dalam kemah. Tapi ini kemah mewah lah, brother. Kau nampak tu? Kemah-kemah mewah lah. Dan apa yang kau nampak tu? Yeah, that ialah yang ori. Jom kita tengok kereta lama ni. Ni ialah Porsche 959 yang dia buat rally in the mid-80s. So inilah bapaknya. Inilah model asalnya yang diasaskan, konsepnya. Dan kereta ni memang berjaya menangi pelbagai jenis perlombaan rally lah. I mean, this car is like, wow. Check out this car, man. So special, dengan lampu break kat atas tu. Kau rasa macam kelakar semua. Tapi tadi aku bawa, aku faham dah kenapa kena ada lampu-lampu macam ni lah. Haram tak nampak pun tadi. Dengan debu yang tebal. But here, you can. Dengan ductil wing ni, subhanallah. Sungguh-sungguh mengimbau zaman lalu lah kereta macam ni. Ah, cantiknya. Apa yang Porsche buat ialah mencipta sebuah kenderaan gaya hidup yang sangat unik. And dia bukan setakat buat kereta tu sahaja, tetapi aksesori-aksesori yang dihasilkan. Contohnya, setiap pembeli 911 Dakar boleh juga beli chronograph, jam chronograph Porsche yang memang dibuat khusus untuk kereta tu. Dia tak jual kat orang lain, cuma ada 2,500 unit saja sama dengan kereta tu. So jam anda sama dengan color kereta anda. Siap ada nombor kat belakang sama dengan nombor unit kereta, nombor syasi kereta anda. So, dan kemudian macam kau tengok belakang tu, Porsche siap buat rooftop tent untuk 911 Dakar. In fact, yang roof rack tu pun ada special dia. Dia ada lampu LED kat atas. Macam mana dia nak connect lampu tu dengan bateri dekat atas bumbung 911 Dakar ini, rupanya dah memang ada 12 volt soket yang nampak macam antena fin tu. Rupanya yang itu kalau buka, 12 volt soket dekat situ. Kalau kita cerita pasal orang Jerman, dia fikir sampai ke habis benda-benda ni. So sekarang aku nak pergi dekat kemah aku ni. Menarik juga kemah ni. So kau nak tengok, aku kemah nombor 19. Jom. Ya apa? 17. 18. That's what I'm doing. Yeah, that is my. Ada wifi lagi. Ah. Yeah. Assalamualaikum. Ah, cantik luas. Bismillahirrahmanirrahim. Best sikit macam ni. Senang aku nak solat. Tak adalah sempit sangat. So, salah orang Melayu kan. Allahu Akbar. Memang aku buka kasut lah kan. Oh, so ni toilet aku. Ah, ni yang benda ni, tempat aku mandi. Tu dia pemandangan yang sangat menarik. Yang ini dengan Porsche rooftop tent. Dia orang kata boleh nak tidur dalam ni, malam ni. Tak apalah, bilik aku ada heater. Kau rasa padang pasir ni panas kan? Oh tidak, ni musim sejuk dia. Lebih kurang 5 darjah Celsius. Sejuk, bye. Ini boleh tampung berat 140 kilogram.
boleh muat dua orang, tapi kena make sure lah dua-dua tu tak lebih daripada 140 kilogram. Oh, smart siut. Aku garanti ada orang Malaysia akan beli. Tapi itulah, 2,500 unit seluruh dunia. Malaysia punya allocation, tak tahu. For sure Malaysia tak cakap lagi dekat aku sekarang ni. Singapore dapat 5, Malaysia most probably around the same figure lah. Mungkin 5 jugalah kot. Oh, tapi aku tak suka sebenarnya rooftop tent ni. Bila dia tutup tu, nampak macam ada keranda lebar dekat atas tu. Aku cari kemah biasa je, but glamour lah, macam ni glamour. Well, Porsche tahu apa yang kau nak, so they have it. Ada. Okay lah, penat dah aku. Aku nak rehat dah, aku nak solat. Assalamualaikum. Selamat pagi. Pagi ni kita orang dah nak bergerak daripada campsite. Perjalanan lebih kurang 200 kilo mengedah pasir dunes, padang pasir yang bukit-bukit tu. Dan kemudian kita akan terus ke lapangan terbang lah, ke airport. So memang kena redah pasir lagi, gravel, jalan batu-batu apa semua tu macam semalam, tapi lebih jauh. Dan kali ni dia orang kata mencabar juga. But we'll see. Apa yang menarik pagi ni pada pendapat saya ialah pemandangan dekat sini. Subhanallah, cantik yang sangat. Tuh, ya. Cantik kan? Cuma ada satu saja kereta yang dipasang dengan roof rack, yang warna hijau tu lah. Yang warna hijau tu ialah special colour untuk 911 Dakar. Challenge kami pagi ni sebenarnya, aku dah tak ingat dah nombor kereta aku semalam. Mana satu ni? Desmond, where's our car? The 907, is it? I think it's this one. 4605. Yes, that's our car. Eh, 953. Oh, yeah. Oh, yes. The G04070. Ni dia kereta kami, siap ada bendera macam dune bagi. Semalam beg aku, you nyaris hilang kan? Hari ni aku rasa aku nak sumbat beg aku kat dalam ni. Jom kita tengok evolusi bentuk Porsche 911 ni. Daripada yang sekarang ni, yang depan aku ni, dengan yang itu. Kau boleh nampak tak macam mana bentuk dia evolve? Ada orang kata yang baru ni, ya, Porsche 911 bentuk dia tak lari apa semua. But that is the beauty of this, of the 911 bentuk dia. Dia macam Volkswagen Beetle dan sebagainya. Bentuk tak lari, lebih kurang sama. Kau tahu yang ini ialah evolusi daripada yang itu. Cuma yelah, dalam dunia sekarang tayar kena lebih besar, lower profile, sleeker lines. Tapi bentuk tak lari daripada yang itu, ha, tu. Dan makin kau tua, makin kau suka yang tu. Tapi lah, kalau aku dua-dua ni lah. This is, yeah, ni lah 911 yang paling aku suka sekarang ni lah. Because aku tak pergi laju untuk menikmati performance, prestasi dia apa semua. And yang ini lebih praktikal lah. Kau tengok dengan tayar macam tu, aku boleh jalan satu Malaysia tanpa risau langgar lubang ke apa. Dan kalau pantai cantik, redah je terus. Ah, cuma satu je problem dengan dia ni. Dia boleh naik dua orang, tak apa. Bag boleh letak kat depan, bag kecil saja. So itulah space. But kereta support nak besar, kau beli MPV lah kan. Okay, tangan aku dah start gigil dah ni. Dia kat sini ni boleh pergi sampai 5 darjah Celsius sejuk dia ni. Here we are, back the same car. So kita orang nak gerak dah ni. Macam biasa lah, konvoy yang sama.
belakang kami ialah kereta daripada media South Africa dan saya macam biasalah dengan Abang Desmond, kita from Singapore, jiran baik kita. Kami dah sampai ke break kami yang pertama. Jalan tadi pasir ada dan kemudian last kali kita naik ke Bukit Batu ni. Itulah problem video. Dalam video nampak senang, tapi kalau kau ada kat sini, kau risau tak? Ni batu ni macam kita jumpa dekat Jeddah, kat Mekah lah. So kat sini ada coffee break sikit. Maksud kami kat sini, tengok keadaan jalan macam mana. So tadi ada tempat yang kita naik obstacle yang memang ngam-ngam saja dia punya ramp angle itu. Alhamdulillah semua lepas. Moroccan team memang sedap. Dia ada rasa perina sikit dan kurang gula. Oh best. Tak. So kejap kita akan gerak. So it'll be another 25 to half an hour punya drive. Only then ada toilet. Sekarang ni toilet dia tu lah. Sebesar-besar bukit tu lah toilet kau. Tak apa, aku boleh tahan. Aku tahan. Tahan. Tapi memang kali ni handsome juga kan. Macam ni kita boleh jalan jauh. Pergi ke China pun tak apa. Tayar memang tak ada masalah dah. Memang lasak kan. Pasang roof rack, boleh jalan jauh. Letak tong minyak dekat atas. Alamak, baru gaya berada. Sini memang ada banyak kemah-kemah macam tu. Untuk tourism lah. Morocco memang tourism lah. Antara industri yang hebat dan diorang memang jaga betul lah. Siapa sangka bukit-bukit gurun ni boleh buat tourism. Member Arab kita tu. Jom kita tengok jap dia punya roof rack eh. Roof rack dia ada kunci kat sini. And then you have LED lights there. Dan dia sambung ke. Hello. Nampaknya ada kecederaan di sini. Kau nampak ada connector 12 volt socket kat bawah tu untuk sambungkan ke lampu LED tu. Porsche bag ni. Sandboard ni dengan tong air dengan petrol. Pendek je ni sandboard dia ni. Jom kita tengok lebih rapat lagi tayar hari ni. Semalam dapat duduk dengan Dario daripada Pirelli. Dia ex-engineer untuk Formula 1 Ferrari dan kemudian dia join Pirelli punya R&D based in Milan. So tayar belakang ni saiz dia 20, depan 19. Dia kata tayar ni memang mencabarlah juga untuk buat sebab ini ialah tayar all season. Maknanya musim panas boleh, snow boleh, pasir boleh, lumpur pun boleh. Dan dia daripada Scorpion punya series lah. So even motor pun tak adventure dia pun dalam siri Scorpio juga. So kita boleh nampak sendiri memang chunky lah blok dia tu. Memang macam tayar jagung jugalah. Dengan sidewall yang memang untuk kerja-kerja lasak. Dan sebabkan tayar ni jugalah top speed dia dah dilimitedkan ke 240 km sejam. Macam kau selalu sangat sentuh 240 km sejam kan. Tapi tayar ni khusus untuk model 911 Dakar. Bermakna kalau kau nak cek ganti, kau kena minta dengan Porsche balik lah kot. Special order. Memang. Handscum, handscum. Turun bawah ni memang ngam-ngam dengan dia punya departure angle apa semua. So memang ada orang tolongkan lah. As you can see, bukan senang ni. Sebab dia, walaupun dia tinggi, but it's not really that tinggi. So, abang kita ni tolong.
dah lah berbukit, batu besar, silau matahari kat depan pula tu. Yes, memang kereta ni boleh. Memang bukan kereta kita, tapi kita tak naklah calar kan, nanti buruk lah nama kan. Mana wow, kita tengah turun bukit ni. Ah, kau curam ni. Bentuk muka bumi macam ni memang kita tak ada lah. We don't have this kind of terrain. So, menarik juga ni. Lagi menarik, we are experiencing this terrain in a 9-11. 10 tahun lepas kalau aku cakap macam tu, tak ada siapa nak percaya. 9-11 dekat jalan macam ni. Hai. Okay, this is interesting. Our instructor yang start. You go for that? Nope, you're stuck also. So apparently, our instructor, dia ni mamat ni tinggi sangat. So masa dia driving ni, kaki kiri dia terkena kunci. Terkena tempat kunci engine tu. Engine dia off lah. So, terus dia stuck. At least tu lah alasan dia cakap lah kan. Kan, aku terima lah. Tapi memang mamat instructor ni memang terror lah bawa kita. Dan Malaysia kita ada seorang. Admi Syahrul, dia tak ada pula hari ni kat sini. Admi ni lah salah seorang instructor untuk Porsche. Oi, ni rare sight ni. Mana kau nak jumpa 911 sangkut kat pasir. Tengok siapa yang datang tolong. Kau tengok siapa yang datang tolong. Prado. So, bila kita orang stop, kita orang pun sangkut ni. Right, Derek? Derek pula Desmond. High def gila kamera. So now we are stuck and we have our friend here to help us out. Nak drive kita keluar. So let's see if we can do it. Mm-hmm. Tengok pasir. I think this is quite firm. The sand here. It's firm. Sekarang semua orang dah pernah sangkut. Aku semalam sangkut sebabnya perempuan kat depan aku tu berhenti. So kali ni pun kita sangkut sebab instructor berhenti. Nampak pasir tu. Nampak macam panas eh. Tapi sebenarnya sejuk ni. Okay, Desmond dah datang dah. Okay? Yep. You found your toilet? It's a climb. Okay. Tengok betapa sejuk kat luar tu. Nampak tu 2.5 degrees tu. Ni ha, ni nampak ni. Tapi dekat luar kenapa? Padang pasir. Weh, sejuk ni angin ni.
our friends from South Africa. Most probably dia stuck kat bawah tu. Kita orang tengah lepak kat sini. Jom panjat. That, if you can see, is a Cayenne. That's our medic car actually. Doktor kat situ tu. Pasir sini memang lembut, babe. Nampak? Aku tunjuk kat kau lah. Yeah, dah. Super pasir, pasir mah. Adeh, tak sampai lagi. Kawan kita tak sampai lagi nampaknya ni. Sejuk kat luar ni. Anyway, kereta-kereta ni semua ialah kereta-kereta pre-production lah basically. Semuanya dia nombor 00 tapi registered German plates. Kereta ni itulah. Satu je kurang, diff lock. Kita tak ada diff lock. Kita memang sand dune saja. So sekali ni memang Desmond yang bawa sampai keluar. So saya nak bawa dekat Tamek. Semalam saya dah buat sand dune sudah kan. So kita kat Tamek pula lah. Kat Tamek nanti kita sambung lagi berbual lah. Yang sekarang ni aku nak cek toilet. Ini sebenarnya nak cek toilet ni. Nak mancut kat sini segan lah pula. Oh, kita sampai dah dekat next camp. Camp ni kita kena berhenti sebab kena naikkan tire pressure. Sebab lepas ni kita jalan raya. Inilah camp Pirelli. Ha, kau nampak truck dia tu. Atros. Handsome gila. But the last leg just now, memang aku jealous dengan Desmond now because it was really nice. Memang flat out drift lagi. Saya ada lompat lagi tadi, ada jump lagi tadi. So now kita akan shake off kereta ni dekat jalan raya. Apa hal tu, saya nak pergi toilet dulu. I cannot tahan already. Lega. Huh? Anything wrong with your car? No, right? Our car is okay, right? Tapi tentak tadi, Pak. Oh, depan kita ada kecederaan sedikit tadi sebab masa kita berlepas tadi ni. Itu dia. Wow, makin teruk lah depan ni tu. Dah kemik kat atas. Kemik. Ah, so, kita boleh kemikkan kereta rupanya. Ah, but apart from that, the car is running smooth. Everything is okay. Ah, dia orang pun. Desmond, even their car also. What happened there? Ours is even worse. So it was quite rough juga tadi. Yeah. Memang rough juga tadi tu. Ni kita kawan kita daripada South Africa. What is your name, sir? My name is Martin. Martin. Oh, yeah, Martin. You are driving. You are riding the bike. Is it the Yamaha? Yes. Ah. Thank you, Martin, for the advice. Yeah. All right. So. That is Martin. So dia yang tolong Porsche untuk buat event dekat sini ni. Dan dia memang pakar untuk pemanduan dalam padang pasir sand dunes dah. Dia kata jangan sekali-kali engkau break. Dan jangan berhenti sebab you need the momentum. So always keep on going supaya momentum tu ada untuk tolak kereta engkau, supaya engkau tak sangkut. Dan bila engkau dah dekat naik atas bukit sand dune yang tinggi tu, bila nak turun bawah, go as slow as possible. Sebab nanti kalau kau duduk tekan minyak, kau turun lagi laju. So start as slow as possible. Tapi yang dia kata, jangan tekan brake, jangan berhenti, because you need the momentum to keep you going. So ni benda yang aku belajar hari ni. Ini. Okay. Dah keluar daripada kawasan sand dunes tu, pasir tu. Memang kelakar gila. Kalau dah pasir, tiba-tiba je pap, terus signal ke kanan, naik ke jalan raya. Now we are on normal mode. Maybe lepas ni kita try sport mode. Suspension pun dah rendahkan balik. Cuma macam saya cakap semalam, sini banyak speed trap. This car has a, orang panggil apa, dual character dia. Atas jalan raya, dia dah jadi macam 911. Kos memang ada rasa gegar tu sikit sebab tayar dia tu pada. Well, tadi rakan kita Desmond memang dia dah hentam kita tadi apa semua. Ada jump apa semua dan dah nampak dia cedera sikit kat depan tu. Tapi so far atas tarmac ni, I don't feel any difference. Tak ada rasa rosak ke apa ke. Tak ada bunyi. There's no weird noises coming from the car. Tak ada. This car is tough actually. It is tough.
berhenti rehat jap dekat stesen minyak dia ni. Aku tak tahu apa nama stesen minyak dia ni. Afriqua. Okay. Ya, Afriqua. Color menarik. Kami dah sampai kembali ke airport dan itulah dia, tamat dah adventure saya kali ini bersama dengan Porsche 911 Dakar. This is a car ni, sebuah kereta yang macam apa yang kawan saya dah semua cakap lah. This is a car that Porsche tak perlu buat pun tak apa. Dia dah cukup untung lah, dia tak perlu buat kereta macam ni. Tetapi you can see that macam kita duduk sini, kita boleh tengok lah engineers ni apa semua. Memang diorang sendiri happy dapat buat projek ni. Kereta ni memang limited, tak banyak ada, 2,500 unit sahaja. Tetapi diorang memang betul-betul sungguh nak buat kereta ni. And the result, as you can see, this is a very capable car. Terjalan raya, dia rasa macam 911 juga. Dekat track mungkin dia tidak akan selaju 911 yang lain. Tetapi atas jalan raya, laju mana sangat kita nak pergi kan. Cuma this car, you do not need a track to show its ability, dia punya kelebihan. Bukan dekat track, off-road. That is something that no other 911 boleh buat. Sekian sahaja daripada saya, Azri Samsuri. Sekarang saya nak balik ke Malaysia. Jangan lupa subscribe dan juga layan TikTok kita dan IG kita dan Facebook kita dan macam-macam kita orang punya lagi lah. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe channel kami dan tekan butang loceng supaya anda tahu bila video baru kami akan muncul.